Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, bagi memenuhi syarat tugasan khusus SGM 043, Geografi Bandar dan Metropolitan, saya telah memilih Bandar Muazzam Shah yang terletak di daerah Rompin untuk tugasan ini. Bandar Muazzam Shah ialah sebuah bandar kecil atau pekan yang terletak di Rompin, Pahang. Ianya terletak kira-kira 140 km dari Kuantan dan 80 km dari Segamat. Bandar ini merupakan persinggahan utama bagi pengembara dari Johor, Melaka dan Negeri Sembilan yang akan ke Pantai Timur. Bandar Muazzam Shah telah dibuka pada tahun 1979. Kemudian pada 15 Jun 1999, bandar ini telah diserahkan secara rasmi kepada Kerajaan Persekutuan dan kemudiannya dipindahkan di bawah tadbir urus daerah Rompin. Mengikut statistik yang dikeluarkan oleh Majlis Daerah Rompin, sehingga tahun 2019, Bandar Muazzam Shah mempunyai jumlah penduduk kira-kira 50,000 orang. Kebanyakan penduduk di Bandar Muazzam Shah ini bekerja di sektor awam, misalnya sebagai guru sekolah. Okay. Hal ini kerana di bandar ini terdapat banyak sekolah rendah dan sekolah menengah. Contohnya di belakang saya ini ialah salah satu sekolah rendah, iaitu Sekolah Kebangsaan Mukul Idan. Dan di sebelah sana, ini Sekolah Menengah Kebangsaan Muazzam Shah, sekolah menengah. Terdapat juga sekolah-sekolah lain, seperti Sekolah Kebangsaan Muazzam Shah, Sekolah Kebangsaan Muazzam Jaya, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Pahang, Sekolah Menengah Kebangsaan Muazzam Jaya, MRSM, Maktab Rendah Sains Mara Muazzam Shah dan banyak lagi. Selain itu, terdapat segelintir penduduk yang membuka kedai makan, kedai runcit, kedai gunting rambut dan sebagainya. Purata pendapatan yang diperoleh oleh penduduk di Bandar Muazzam Shah ini adalah RM1,000 dan ke atas. Ya, ini ialah kawasan kilang Tenusu Farm Fresh Milk di Bandar Muazzam Shah, yang mana merupakan salah satu tempat menarik di kawasan ini. Apa yang menariknya, ni di belakang saya ini, boleh lihat pemandangan atau landscape yang sangat cantik, terutamanya apabila matahari terbit ataupun matahari terbenam. Sekarang ni waktu tengah hari, tetapi masih cantik pemandangan dia. Okey. Dekat kawasan ni memang jadi tumpuan orang ramai untuk datang mengambil gambar. Kalau pasangan yang baru lepas kahwin memang akan datang sini untuk buat photoshoot. Gambar dekat sini waktu-waktu petang memang akan ramai sangat berkumpul di sini untuk mengambil gambar di sini. Tidak akan melepaskan peluang untuk mengambil gambar di sini. Okay, sangat cantik. Okay, sekarang saya berada di sebuah tasik di Bandar Muazzam Shah, iaitu Tasik Biru. Okay. Tasik Biru ini merupakan tasik buatan manusia yang kaya dengan sumber mineral, iaitu biji timah. Biji besi. Okay. Kewujudan tasik ini dipercayai akibat tindak balas antara biji besi dan air, menyebabkan airnya kelihatan sangat jernih dan berwarna biru. Tasik ini dipercayai tidak selamat untuk digunakan dan tiada hidupan akuatik yang hidup dalamnya. Walau bagaimanapun, tasik ini memang menjadi tarikan pelancong yang datang ke Muazzam Shah. Mereka tidak akan melepaskan peluang untuk mengambil gambar di pemandangan yang cantik ini. Air ini sangat
jernih dan berwarna biru. Memang mata kita akan terpesona lihat air dia. Termasuk saya sendiri. Antara keunikan Bandar Muazzam Shah ialah taman ini, iaitu Taman Puspalipur Muazzam Shah. Okay, nama dia pun dah unik. Okay, taman ini dah lama dibina. Boleh lihat kepada taman permainan di sebelah sini. Memang dah lama, dah berlumut dah pun. Kemudian diceriakan pula dengan taman permainan yang baru untuk kanak-kanak dekat sini main. Taman ini juga sering digunakan oleh penduduk untuk beriadah, iaitu berjoging, berjalan, berbasikal kerana kawasan ini teduh dengan pokok-pokok yang rendang dan tinggi. Boleh lihat dekat belakang saya ini sangat teduh, jadi sangat nyaman untuk berjalan atau berjoging atau berbasikal di sini. Kemudian disediakan juga laluan. Laluan ni pun boleh pusing. Saya dah jalan tadi, penat dah. Jadi ini antara keunikan alam sekitar yang terdapat di Bandar Muazzam Shah ini. Dataran Muazzam Shah merupakan lokasi tempat penduduk Muazzam Shah. Memang sudah menjadi rutin untuk penduduk di kawasan ini berkumpul di dataran ini pada hujung minggu, iaitu hari Sabtu atau Ahad malam. Aktiviti-aktiviti menarik yang ada di dataran ini pada waktu itu ialah seperti nyanyian oleh beberapa kumpulan penyanyi, jualan air atau buah-buahan serta permainan rollerblade untuk kanak-kanak. Jadi, setiap hari Sabtu atau Ahad malam, suasana di sini akan meriah dengan kehadiran orang ramai. Baiklah, sekarang saya berada di salah satu keunikan Bandar Muazzam Shah, iaitu Taman Tasik Kota Lipur Muazzam Shah. Lipur Kota, maaf. Taman Tasik Lipur Kota Muazzam Shah. Okay. Apa yang uniknya kawasan ini? Ini menjadi tempat tumpuan orang ramai sama ada pada waktu pagi atau pada waktu petang untuk beriadah, memancing di tasik ini. Untuk berkelah bersama keluarga. Banyak tempat duduk yang disediakan di taman ini. Okay. Kalau lihat kat sana, ada orang yang tengah berjoging bersama ahli keluarga dia dengan anak-anak dia. Okay. Taman ini dia menyediakan laluan untuk berbasikal ataupun berjoging. Yang saya tengah lalu ni, dia laluan dia. Okay. Dan terdapat kat atas sana tu, ada orang tengah nak memancing ikan. Okey, ini adalah antara kawasan yang unik di Bandar Muazzam Shah ini. Di Bandar Muazzam Shah ini terdapat dua isu yang ada. Isu yang pertama ialah kenaikan harga barang, yang mana berpunca daripada peningkatan harga minyak. Okay, kesan daripada isu ini, ini menyebabkan golongan yang berpendapatan rendah mengalami kesempitan hidup. Misalnya mereka tidak dapat membeli barangan dapur kerana harganya sebelum ini rendah menjadi tinggi. Isu yang seterusnya ialah sewa premis yang agak tinggi. Di belakang saya ini terdapat beberapa kedai yang sudah tutup. Hal ini kerana akibat kawalan pergerakan yang berlaku sejak tahun lepas, peniaga-peniaga di kawasan kedai ini, di kawasan ini mengalami kerugian dan masalah untuk membayar sewa premis tersebut. Jadi, mereka terpaksa menutup kedai mereka dan berkemungkinan mereka berpindah ke tempat lain.
Sekian sahaja bilog daripada saya. Terima kasih.